ورحمة الله وبركاته. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له الصلاة والسلام على رسول الله ومن تبع الهدى wa wala wa ba'd insyaallah kita baca ayat 198 ya wala bagaimanapun kita tengok pada ayat alhajju a'udzubillahi minasyaitanirrajim bismillahirrahmanirrahim hajju ashhurum ma'lumat faman fihinna al hajju, -Hajju, fa hajju fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajji wama taf'alu min khairi Allah ya وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم wa in kuntum min qablihi la min dhalin sadaqallahul azim baik pertama sekali alhamdulillah kita rasa syukur pada Allah pastinya dan terima kasih kepada pihak masjid negeri Shah Alam ya kerana sentiasa berusaha memberikan terbaik pada jemaah ini sebenarnya adalah ruh daripada mm, amalan uh, datuk nenek Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang menjaga orang Quraisy yang menjaga uh, baitillah rumah Allah Subhanahu Wa Taala dan mereka sentiasa berusaha untuk memberikan yang terbaik para, kepada para hujjah, ya, para yang datang mengerjakan haji sejak daripada zaman jahiliyah lagi. Dan semua yang saya hormati dan saya kasih sekalian Alhamdulillah kita bersama Dan bukan sekadar bersama untuk kita datang ke rumah Allah Itu merupakan amal yang sangat disayangi oleh Allah Sebab tidak ada tempat yang paling baik di atas muka bumi ini Melainkan masjid Inna khairal biqa'i fil ardi al masajid Ya, dalam hadis Nabi SAW Nabi menyebutkan bahawa Sesungguhnya bقع tempat di muka bumi yang paling baik adalah masjid. Jadi kita sedang berada di tempat terbaik. Ya, kita sedang berada di tempat terbaik. Kemudian di majlis terbaik. Di majlis terbaik sehingga Nabi namakan sebagai taman syurga. Ya dunia itu tak ada nilai kalau nak dibandingkan dengan syurga maka Nabi menamakan majlis ini taman syurga ini nak bagi rasa syukur dalam hati sebab bila kita dah ulang selalu kita tak rasa benda ni berharga ya, manusia ni minda kita ni bila kita dah ulang-ulang teruja kali pertama kali berikutnya tak rasa apa-apa kemudian kita lupa nak bersyukur atas nikmat Allah yang memilih kita ya dan kita harap kita dapat bersama dengan rakan-rakan yang baik di kanan kita, di kiri kita, di depan kita, di belakang kita. Jadi janganlah datang dengan hanya diri kita, tetapi datanglah dengan kemesraan yang merupakan perhiasan diri kita. Bukan tudung, bukan keronsang, bukan apa lagi. Itu bukan perhiasan hakiki. Perhiasan hakiki adalah kemesraan kita. Jadi tunjukkan perhiasan itu supaya orang lain dapat merasai kebaikan ya sebab tujuan hidup kita adalah untuk memberi manfaat kepada manusia lain barulah kita dianggap sebagai manusia yang paling disayangi oleh Allah ini kan kita biasa dengar hadis seorang seorang sahabat bertanya pada Rasulullah siapakah manusia yang paling disayangi oleh Allah Uh, siapakah manusia Ayunnas nas ahabbu ilallah siapakah manusia yang paling disayangi oleh Allah maka nabi kata anfa'uhum linnas yang paling banyak boleh memberi manfaat pada orang jadi kita datang ni apa manfaat kita boleh bagi pada orang orang sebelah orang sebelah rasa happy itu manfaat yang kita boleh bagi ya dan kita doakan juga sebelum kita tengok ayat ini mainlah kita sebut dan harap benda-benda baik ya kita harap kita dapat membentuk circle yang baik. Lingkungan yang baik sesama kita. Sebab lingkungan yang baik itu ditentukan oleh keadaan ruh ruh kita. Ya, ini dalam hadis Nabi. Ya, kita tengok dalam Sahih Muslim. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam al arwahu junudun mujannadah fama ta'arafa min min talaf wa ma tanakara min ha'talaf ya saya kira kalau kita tengok dalam kenapa saya rasa penting macam kita duduk ni kita rasa bukan sekadar jasad kita bersama dalam uh, khalaqah tetapi penting adalah ruh kita bersama dalam lingkungan sebab nabi kata apa dia al arwah ruh-ruh itu junudun mujannadah adalah ibarat tentera yang dikerah bila sebut tentera ni uniform sama matlamat sama ya kesatuan roh ya maksudnya kita punya hati tu suka je pada sesama kita ya daripada kesatuan itu menjadikan kita pula suka dengan mereka-mereka terdahulu daripada kita ya kita suka para ulama ul amilin zaman lampau. Kita suka kepada Imam Asy-Syafi'i. Roh kita suka, happy je, tak ada masalah dengan Imam Hambali, Imam Maliki, Imam Hanafi contohnya ya. Imam Al-Bukhari, Imam Muslim, Imam Abu Dawud, Imam Tirmizi, Imam Nasa'i contoh. Hati kita okey ya sebab roh ni dia circle, dia circle. Ya, jadi kita harap kita beralam itu kerana apa sebab dan kemudian kita harap inilah menjadi orang yang rapat dengan kita dunia dan akhirat amin ya rabbal alamin kerana dalam ada syair tersebut dikatakan apa dia uh, anil mar'i la tasal wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi tentang seseorang jangan tanya dia. Kalau kita nak tahu tentang dia jangan tanya dia. Wasal anqarinihi tengok siapa kawan dia. Ya, tengok siapa kawan dia. Tengok apa yang dia baca. Tengok siapa circle dalam FB dia. Siapa circle, siapa friend dalam baik. La tasal wasal anqarinihi kerana apa? Fakullu fakullu qarinin bil muqarini yaktadi. Kerana apa sebab orang yang sekeliling kita itu boleh menjadi petunjuk kepada siapa kita. Ha, jadi sebab tu kalau kita ni baik dengan orang baik, insya-Allah kita baik macam orang baik itu, ya. Baik. Kita masuk pada ayat sebenarnya 198 tetapi saya nak juga mengulang balik ya sebab perbuatan haji adalah satu bentuk ibadah yang khusus untuk dekat dengan Allah. Ya, khusus untuk dekat dengan Allah. Walaupun kita tahu bahawa semua ibadah nak dekat dengan Allah tetapi tak ada yang lebih puncak tinggi melainkan haji dan korban. Ya, melainkan haji dan korban. Jadi sebab tu kita kena letak tinggi nilai itu, ya, tinggi nilai itu. Dan kita doalah pada Allah dalam majlis ini apa kira ya, wahai Allah, bagi yang belum dijemput oleh-Mu untuk menunaikan haji jemputlah ya Allah ya jemputlah kami ya Allah yang belum menunaikan haji dan bagi yang pernah menunaikan haji berdoalah sekarang pada Allah setiap yang kita lakukan ketika kita mengerjakan haji tersebut diterima oleh Allah ya jangan berhenti berdoa kita mungkin dah pergi 10 tahun dulu, 20 tahun dulu. Tak, tak, tak. Kita masih minta pada Allah. Ya Allah, amal haji yang aku kerjakan 20 tahun yang dulu itu, Ya Allah. Engkau terimalah, Ya Allah. Engkau nilaikanlah ianya, Ya Allah. Ya. Jangan berhenti berdoa atas benda yang kita dah buat. Kita selalu doa benda yang kita nak buat. Ya Allah, jadikanlah aku nanti boleh pergi umrah tahun ini. Itu belum buat. Tapi benda yang dah buat, kita take for granted. Kita tak nak, kita rasa macam done. Kita consider done. Tetapi dengan Allah memang kita dah done, tetapi masih ada lagi dengan Allah yang ni doa kita mohon agar amal tu diterima oleh Allah. Okey, jadi dua doa tadilah. Mana-mana yang belum, Ya Allah, jemputlah kami, Ya Allah. Mana-mana yang telah, ya, ya Allah, terimalah, Ya Allah. Ya. Andai di sana ada baik, maka Ya Allah, jemputlah kali berikutnya ya jemputlah kami pada kali berikutnya ya sebab kenapa sebab haji itu adalah satu amal taqarrub yang sangat istimewa amal taqarrub mana amal yang dengan sebab amal itu mendekatkan kita dengan Allah ya kita ni bukan jauh dengan Allah tetapi hijab kita tu menjauhkan kita dengan Allah dosa kita lalai kita nafsu kita yang penuh menjadi penghijab antara sehingga kita tak rasa pun kebesaran Allah. Kita tak rasa pun keagungan Allah. Kita tak rasa pun Rahman Rahim Allah. Kita sebut Ar-Rahman, al Ar-Rahim, al Al-Malik, al qudus As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-, al, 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 al Kita tak kita sebut tetapi tak rasa semua nama-nama Allah itu kenapa sebab hijab. Kita mahjub hijab. Maknanya ada dinding antara kita dan Allah. Walaupun kita tahu bahawa Allah itu dekat dengan kita, tapi kita jauh dengan Allah. Allah dekat dengan kita, tapi kita jauh dengan Allah. Sangat ironi. Jadi sebab itu, Masya Allah, Allah adakan amal sebagai wasilah untuk kita dekat dengan Allah dan haji amal yang paling akan mendekat seorang dengan Allah. Sebab itulah bagi orang beriman, dalam perasaannya ada, Ya Allah nak dekat dengan Allah dalam menunaikan haji. Baik, maka saya nak saya, saya nak sentuh ada tiga benda yang Allah tak bagi kita buat. Dan bila kita tengok yang tak bagi tersebut, bolehlah kita kategori kita kategorikan. Ya, ada benda yang Allah tak bagi kita buat. Yang pertama, fala uh, rafatha, Kemudian wala kemudian wala jidal. So ada rafath, kemudian ada fusuq, ada jidal. Ada tiga baik bagi mereka yang nak membuat nota. So yang rafa'at makna bersama dengan isteri bagi mereka yang menunaikan yang sedang berihram adalah satu contoh larangan Allah untuk orang yang berada pada oh kata apa yang kita, pada minggu sudah kita cerita muqarrabin tu ya. Ya, muqarrabin sebab golongan muqarrabin yang paling tinggi adalah malaikat. So malaikat tidak bers tidak ber tidak bersama suami, tak ada berhama isteri, mereka tak perlukan suami dan isteri. Mereka tidak perlu makan dan tak perlu minum, ya. Semua amalan amal. So sebab tu kita so kategori yang pertama adalah kategori larangan ketika bertakarrub. Okey. Larangan ini hanya ketika kita mengerjakan haji. Walaupun larangan tiga larangan ini ketika mengerjakan haji, tetapi kita dapati bahawa larangan ini bukan hanya pada mengerjakan haji, tetapi larangan yang pertama memang ketika kita sedang mengerjakan ibadah takarub haji. Sebab tu solat pun tak boleh, wafat ketika puasa pun di siang hari tak boleh. Ya, sebab amal itu amal takarub. So larangan pertama kategorinya adalah larangan untuk takarrub. Larangan ketika takarrub. Larangan yang kedua, fusuq. Ma'asi, maksiat. Ya, masa haji Allah tekankan tetapi sebenarnya al-fusuq dilarang walaupun kita tak mengerjakan haji. Di luar musim haji sepanjang hayat. Nah, ya. So kategori yang kedua adalah larangan sebenarnya larangan, larangan sepanjang hayat yang pada musim haji kita tak buat dan kemudian lepas haji kita juga tak buat rafath ketika mengerjakan ihram kita tak buat tetapi kemudian ketika habis haji ketika kita tidak berihram kita telah kita boleh buat eh, sebab kategori itu berbeza so, tujuan yang kedua ialah larangan untuk kita hidup maknanya sepanjang hidup kita tak boleh fusuk dan yang ketiga adalah larangan Sebab haji bukan seorang Haji berjamaah Haji ma'annas Haji bersama dengan manusia Maka bila haji bersama dengan manusia Bila kita bersama dengan manusia Ada larangan dari Allah sebagai tambahan Wala jidal ha, Dan ini juga bukan sekadar masa haji Ketika kita bersama dengan manusia dalam jamaah Bersama ummah Wala jidal So nampak ya, tiga larangan untuk tiga kategori. Tiga larangan untuk tiga kategori. Ya. Jadi kalau kita duduk seorang-seorang, kalau kita duduk datang bersorang-sorang tak ada masalah tapi once kita mula datang berjamaah kita ada grup, grup macam ni maka ingat perintah Allah tegahan Allah kalau kita nak tahu bahawa haji kita mabrur maknanya bila kita balik daripada haji kita bukan suka bukan orang yang suka jidal jidal apa makna jidal tu? Kakek. Kakek ni makna dia saja betul. Ya. Kita tak pernah raikan pandangan orang. Kita tak pernah nak raikan pandangan orang. Sedangkan kita tahu hakikatnya bahawa manusia dalam ilmu itu ada pendapat-pendapat. Ya. Dan kita tak pernah nak raikan pendapat asal orang tak betul pada kita daripada pendapat kita salah. Maka kemudian kita pun jidal. Apa jadi? jadilah dia macam pak kaduk ya umat Islam akhir zaman jadi pak kaduk apa pak kaduk menang sabung kampung semua tak tahu tak ingat dah cerita pak kaduk eh ha, ingat lagi alhamdulillah ya kalau saya cakap dengan anak-anak muda kita di universiti dia tak faham pak kaduknya cerita itu falsafah mengingatkan maknanya menang sabung tetapi dalam judi kan tak boleh kan kan tapi kampung tergadai kita menang konon debat tapi rumah hancur sebab tu jangan rumah hancur maka jangan buat dari awal walajidal walajidal tapi nampak ke tak nampak ya bila balik haji masa haji bahkan masa haji kan walajidal ni sehingga ulama kata ya, menerangkan uh, sensitif mana jidal itu kita kalau kita tanya satu pendapat daripada katalah kita daripada kita duduk di Malaysia ni kita ada lembaga tabung haji sebagai tempat rujukan kita jangan kita pula mengada-ngada dah dapat satu panduan untuk menunaikan haji tersebut kita pi tanya pula orang lain sebab tanya orang lain ni eh pendapatnya lain pula akhirnya kita confused kemudian manusia hari ni bukan sekadar confused tetapi manusia dia mempertahankan, Eh aku tanya Lembaga tabung haji Bangladesh Dia kata macam ni Eh no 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 Lembaga haji Jepun cakap macam ni Masya Allah Akhirnya amal tah ke mana Umat Islam di Arafah kerjanya berjidal Nampak tak? Sebab energi umat Islam ini Habis kelihatannya dalam perdebatan Sebab tu pada saya jidal ini Yang Allah sebut ini bukan untuk hanya pada musim haji Tetapi kalau hajinya mabrur Ketika dia bersama dengan jamaah dan ummah Dia bukan mengambil pendekatan jidal ya? Apa pendekatan dia? Meraihkan pendapat ya, Ini yang dipegang oleh majlis agama kita Majlis agama kita pegang Maknanya pada satu benda yang di sana adanya hujah pada orang lain Maka janganlah kita Men, men, menyesatkan orang yang ada hujah ingat ya ada hujah kalau tak ada hujah tak boleh lah jangan main sebut-sebut saja <laughs> ya kemudian itu dianggap hujah itu tidak dianggap hujah hujah adalah ada sandaran sandaran yang betul baik dan kita dah bincangkan wama taf'alu min khairin ya'lamuhullah satu balaghah di sini yang menarik adalah bila Allah melarang Allah tak kata kamu buat tak baik Allah tahu tetapi Allah sebut dalam positif way maknanya wa ma taf'alu min khairin ya'lamhu ya menunjukkan bahawa larangan dalam hidup tak banyak yang baik tu yang banyak ha, ya yang baik tu banyak jadi Allah gunakan wa ma taf'alu min khairin ya'lamhu okey dan kemudian wa tazawwadu fa inna khaira zadi taqwa Baik, ada di situ ada dua message wa tazawwadu makna hakikah makna hakikah tak, tak, tak dengar sangat ke ni diamnya dia ni Allah nak kata lewat awal kan takkanlah minggu sudah masih lagi ingat kan uh, tazawwadu yang wa tazawwadu itu makna hakikat apa maksud hakikat? Maknanya berbekal min bekal betul untuk mengerjakan haji. Bekal betul, duit, bag, tiket kapal terbang, tempat tinggal. Maknanya untuk orang yang mengerjakan haji, dia kena ada bekal. Ha ya. Bukan hanya istilah tawakkul yang salah, bukan istilah tawakkulan yang salah. Tawakkul yang salah ialah Ha, tak apalah anda pergi Mekah ni selais pinggang adalah rezeki nanti. Ha, jadi Allah perintahkan kepada kita sebab bila kita menunaikan haji nak menuju pada Allah tapi bukan nak menyusahkan manusia lain. Ingat ya, ingat itu ibadah dalam agama. Ibadah dalam agama aqrab ulfah. Ingat sentiasa ya. Ini DNA ajaran agama kita. Aqrab dengan Allah, ulfah dengan manusia. Ya kita punya DNA D DNA sebab lepas saya kelas saya pernah sebut DNA dulu oh saya sebut apa DNA ha, uh, ni di aksara apa di aksara ribonuklik asid itulah DNA itu kan ya yeah. so bila kita sebut ibadah bila sebut ibadah dia mesti ada dua so sebab tu tak boleh kononnya kita pergi ibadah pada Allah tapi kita susahkan orang maka kalimah tazawwadu Bima'na hakikatan Bima'na hakikatan ada duitnya Ada duit Ada bekalnya ya, Yang cukup ya, Yang cukup Dan di sini disyarahkan bahawa tentang Ada penduduk Yaman yang bila mereka itu mendengar ya, Maka berlaku mereka pergi sebab kononnya tawakal pada Allah Subhanahu SWT Maka datangnya teguran ini berbekalah Kemudian Allah Subhanahu SWT Ah di sini bermakna bermakna maknawi. Yang kedua tu fa inna khairaz zadi taqwa sebab takwa tak nampak. Duit nampak. Sebab tu saya katakan makna hakikat. Makna hakikat adalah maknanya kena ada duit, kena ada hotel, kena ada tempat tinggal, kena ada tempat makan, ya. Kalau bukan hotel pun tak kisahlah lah tempat ada tempat berteduh sebagai contoh, ya. Kita cakap dalam konteks kita di Malaysia memang lebih perfect lah. Setengah negara dia mungkin saya tak pasti kalau tengah negara kadang-kadang dia tak pastikan tempat tinggal yang betul-betul proper tetapi mereka juga akan memasukkan dalam uh, bekalan itu ialah di mana dia nak tinggal ya di mana tempat dia nak tinggal supaya jangan menyusahkan orang jangan konon nak dekat dengan Allah tapi kita memberi masalah pada orang okey jadi Allah dah jaga dah benda ni untuk kita ya supaya kita tak confuse adapun khairaz zadi taqwa itu makna maknawi ya, sebab taqwa tak nampak ya makna taqwa tak nampak dan makna taqwa adalah makna taqwa ialah buat baik tinggal yang dilarang dan buat baik tinggal dilarang inilah bekal yang kita nak bawa secara maknawi ke hari akhirat okey seperti mana perlunya kita kepada Az-ziadah al-haqiqah seperti perlunya kita bekal yang hakiki tadi dan bertakwalah kepadaku ya ulil albab di sini apa kita terjemahkan sebagai ya ulil albab orang yang yang kita berbincang dalam kelas kita kita faham bahawa lubu adalah lapisan hati paling dalam. Ya, lubu, luban albab. Ya. Jadi untuk itu orang yang ada itu atau menggunakan mata hati maka jadilah dia bertakwa. Sebab itu takwa dia ada dua makna. Yang pertama ialah buat disuruh tinggal yang dilarang. Sebab bila buat disuruh orang nampak. Contohnya sekarang kita duduk dalam majlis ilmu. Ini amal taqwa Sebab kita buat apa yang Allah suruh Ya Kemudian bila kita meninggal apa yang dilarang itu juga amal takwa. Orang nampak, ya orang nampak. Batu Syekh Qadir Jilani berkata ada lapan benda yang orang datang menuntut ilmu dia dapat dan dia tak nampak. Ya, yang dia dapat ilmu mungkin itu dia dapat. Tetapi ada benda yang dia dapat dan dia tak nampak. Ya, Salah satu saya tak plan nak bagi tahu yang tu. Salah satunya adalah bila kita duduk di tempat baik yang kita tak nampak rupanya kita jauh daripada tempat tak baik. Yang tu kita tak nampak. Ya. Cuba agak-agaknya kita tak datang hari Selasa, hari Rabu, hari berapa tak kiralah hari-hari yang kita di sini. Mungkin kita mungkin tapi nak cakap kat sini tak macam sesuai lah nampak haji-haji hajah ya. Dia nak lepak-lepak kat mana kan? Ya, nak lepak-lepak kat tak sesuai lah. Okay. Tapi kalau ada budak muda seorang, mungkin kalau budak-budak muda tu kan. Ha. Kalau dia tak ada kat sini, mungkin kawan dia ajak, ha, entah di tempat-tempat yang maksiat. Jadi Imam Syekh Qadir Jilani kata, ada lapan benda yang kamu tak nampak tapi kamu dapat. Yang nampak ialah contohnya, oh nampak orang, nampak kawan, nampak pahala. Tapi yang tak nampak itu lebih besar. Salah satunya tadi. Ya. Salah satunya tempat yang baik, kamu jauh daripada tempat tak baik yang saya ingat lagi adalah kamu berada di majlis di, di uh, majlis yang menyebut benda baik kamu pada masa tu kecuali kalau kita WhatsApp sekarang lah kita tinggalkan benda tak baik kan kecuali kalau kita duk mengumpat juga dengan FB kan sebab FB platform mengumpat paling bagus kan Allahu Rabbi ya sebab kadang-kadang dosa kita tak cukup banyak kan nak bagi macam mana nak bagi banyak dosa kan fikir hari-hari kan Neraka ni ya Allah Nak nak try lah neraka ni agaknya kan ha, Sebab tu dengan beraninya kita kan Beraninya Masya Allah Cakap kotor, cakap kasar Hina orang Saya tak tahulah apa Apa wahyu, apa Nabi ajar Ya, Kadang-kadang atas nama Nabi tu Suruh ikut Nabi tu Tetapi ya Allah adakah pernah Nabi Bercakap dengan begitu Kasar ya menegur tak ada masalah menyatakan pendapat di atas satu benda yang kita tak setuju tak ada masalah ya kita tak setuju satu benda kita boleh cakap tetapi perlukah kita mengambil dosa dengan kita mengutuk merendah menghina ya apatah lagi dengan batas ilmu kita ya sebab bahaya kan bila soal agama bila soal agama kalau kita tuduh seseorang sesuatu yang tak tepat dengan tuduhan, tuduhan akan patah balik pada kita. Kita tuduh seorang kafir, orang tu tak kafir, kafir akan datang pada kita. Maknanya kafir tu jadi kat kita. La yarmi rajulun <tuh> rajulan bil fusuqi wala bil kufr illa taddat ilaihi illa yakun sahibah Nabi pesan, kan? Jadi kita sangat berhati-hati tak nak ambil risiko untuk diri kita. Okey. Kazu, Ha. Sakit. Oh, masya Allah. Oh, okay. Baik. Kak Zu tanya mungkin uh, sangat bagus soalan ini sebab mungkin bermain dalam minda kita. So kalau orang tu sakit, ni ya, dia sakit Adakah kalau dia pergi dia anggap sebagai menyusahkan orang termasuk dalam yang yang tazawwud bekalan tadi. Baik. Pertama sekali bila sebut sakit ni dia banyak kategori lah Sakit daripada sakit ringan sampai sakit kronik. Ha, jadi di situ pun nak kena be specific lah. Kita kena specific ya. Tak boleh kata sakit kepala oh, Tak apalah anak ni eh, Tak lagi haji lah sebab pening kepala lah Eh pening kepala ya, eh, Sakit perut So sakit tu ada kategori lah Sampai ke kronik Mungkin soalan tadi adalah sakit-sakit yang mungkin uh, Yang mungkin menyusahkan orang Baik Sebab itulah Bila kita tengok pada syarat-syarat haji tu Dia ada syarat-syarat haji kan Macam kita lah so, nak solat zuhur, dia ada syarat-syarat dia Memang solat zuhur itu wajib tetapi penuhi syarat baru jadi wajib. Ha ya. Solat Zuhur kan wajib. Kan? Ah, ha, ya Allah, susah betul kalau dia, kan? Solat Zuhur wajib. <laughs> Terima kasih. Wajib ada masya-Allah. Dua kipas saya gang -gang tak nampak pada. <laughs> jadi, solat Zuhur tu wajib. Tapi boleh tak semayang Zuhur sekarang? Tak boleh sebab syaratnya adalah masuk waktu. Begitu juga haji, haji lebih banyak syarat dia. Semua benda yang Allah perintah dia ada syarat dia, ada rukun dia. Sebelum sebelum rukun dia ada syarat dia terlebih dahulu, ya. Baik, termasuk bagi orang yang sakit tadi kalau kita tengok kategori dia Sekiranya kategori itu ya, Menurut daripada nasihat Sebab itu dalam agama ni kita kena mengambil Nasihat orang yang ahli doktor. so dan uh, biasanya tabung haji ataupun yang bertanggungjawab mereka akan ambil pendapat daripada mereka ini. Maknanya sejauh mana sakit itu tidak menyusahkan orang sebab di sana ada orang yang memang dia akan kena susah jaga orang sakit. Adakah itu masuk menyusahkan? Itu tidak termasuk dalam menyusahkan sebab manageable. Manageable. Ya. Jadi sebab tu mereka pun mereka tahu kadar katalah Malaysia ya Malaysia sendiri sediakan satu benda yang kita kita tahu kita bawa diri kita bekalan kita tetapi pihak bertanggungjawab sebagai contoh tabung haji dia dia cuba, dia memastikan bahawa jamaah berapa orang doktor yang boleh menyelia apa bentuk yang bagaimana bagaimana ketika ramai orang itu mereka buat untuk walaupun susah tetapi dalam manageable satu benda yang boleh urus so Kak Zu, kalau sekiranya ya sakit tersebut masih dalam orang kata apa boleh urus sakit boleh boleh urus siapa yang bagi tahu kita sakit boleh urus ialah pihak yang ahli jadi kalau dia kata boleh min walaupun sakit sakit itu adalah sakit yang boleh ha, jadi dia tak dia agak menyusahkan orang ya bukanlah maksudnya bukanlah maksudnya mutlakan tak boleh susahkan orang ni kan bila kita pergi Mekah suami isteri kan suami kata yang yang tulih ambil air ha, tengok menyusahkan orang masya-Allah takkan itu pun dianggap sebagai menyusahkan orang kan jadi menyusahkan ini ialah satu benda yang di luar daripada kita kata manageable tadi maknanya uh, keboleh kendalian tersebut ya jadi sebab tu nasihat daripada pakar sebab tu zaman dulu pun sebenarnya kalau orang susah contoh ya eh kita tak boleh tawaf lah kita kena apa ni naik wheelchair. So, kita kena ada modal untuk upah orang wheelchair. So, kalau kita ada kita ada upah itulah tazawadu. Itulah uh, apa ni? bekalan tadi. Itu masuk bekalan. So, bila kita susah, kita tengok yang tolak tu kan berpeluh-peluh. Ya Allah, aku ni menyusahkan orang. Itu tak termasuk dalam menyusahkan. <laughs> Sebab itu yang terkendali dalam dalam yang boleh dalam uh, susah yang boleh diurus yang tak boleh ialah susah yang tak boleh diurus ok boleh Kak Zul? siapa? nanti saya cuba besarkan suara ni wah oh. oh. <laughs> Allahu Akbar ya. Terima kasih Tuan Haji, Tuan Haji, Tuan haji, Tuan haji saya rasa tak payah besarkan suara, suara dah besar dah. <laughs> ya. Maknanya macam mana, elok juga lah benda ni kita sembang-sembang masa haji, masa umrah kan. Maknanya ada orang kat sini sihat, bila pergi sana sakit. Ada orang perangai dia berubah masa kat sana. Ya baik. Secara umum, kita pergi secara umum dulu lah. Secara umum sebenarnya sebab benda ni dalam hidup sebelum adanya kejadian adanya hukum alam adanya hukum alam hukum alam ni lah yang jadikan kita sekarang ni boleh berjalan semua benda ikut macam tertib je Ya, hukum alam matahari terbit pukul berapa Sebab tu orang boleh kira bila matahari terbit Walaupun 10 tahun akan datang Sebab dia dah ada pattern Hukum alam tu orang dah boleh cerap Orang boleh kaji, orang boleh nampak ya. Jadi akal manusia dah boleh ukur Hukum-hukum alam tersebut ya. Kalau saya baling air ni Ke atas, dia akan ke mana kemudian Terapung-rapung kan Dia akan terapung-rapung Terapung-rapung kan ha, Jangan duk angguk oh, Ya ustaz, ni tu memang Baik, mesti jatuh ke bawah. Kenapa mesti jatuh? Sebab dia hukum graviti termasuk hukum alam. Begitulah juga dalam hidup. Maknanya ada orang yang kita tengok sihat. So, sepatutnya di sana sihat. Tetapi di sana ada juga pula keadaan-keadaan. Contohnya cuaca. Contoh-contohnya bila dah ramai, banyak bergaul, kita tak tahu apa jenis kuman yang ada, ya. Jadi secara umum kita ambil bahawa kalau berlaku sakit itu masih hukum lumrah lumrah orang sakit. Ya dah lah dahlah jet lag ya. Kita sekarang pukul 9 suku tapi di sana pukul apa? Ha, pagi. Ah ha, 4 pagi. Jadi hari-hari mungkin badan yang tak kuat dia sakit. Jadi secara lazimnya kita ambil lazimlah ya. Sebab saya takut kalau saya cakap tak secara lazim nanti ha, ini yang orang orang takut nakgi umrah tu. Ha, yang ditakut-takutkan untuk umrah Kalau kamu pergi nanti, kamu macam ni Kamu macam ni, kamu macam ni Macam Allah tu jahat sangat ha, kan? Seolah-olah orang nak datang pada Allah SWT Akan ada kena apa-apa pun Tak nampak Kaabah Itu paling popular lah tu Yang tak nampak Kaabah nanti Keras, tengah tawaf Yang kena usung Baik, menyebabkan orang nak pergi umrah ni Allah takut sangat Ya takut sangat Baik Namun Namun tidak mustahil kalau berlaku sesuatu secara bukan hukuman dari kita. Sebab tu adab ya. Kita ni kadang-kadang tengok judge orang tu. Oh. oh tengok dia. Dia balik umrah, dia pergi umrah tengok sakit, keluar gatal-gatal segala macam. Ya, kita pula yang tolong hukum untuk pihak dia. No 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 no. Kita hukum lumrah aja, pakai hukum lumrah. Mungkin ada sana ada sakit, ada segala macam ya. Dan contoh, ha, ni contoh berdasarkan mungkin orang kata contohnya bukan pengalaman lah cerita-cerita pengalaman. Kadang-kadang suami isteri kan bila pergi sana dia kata ada banyak masalah. Ha, selalu sangat ha, bergaduh. Okey. Pada pada saya saya fikir umrah dan haji ni dia ada satu benda yang kita tak perasan secara biasa, bukan normal luar biasa, secara biasa saja. Ketika kita di tempat kita, banyak fokus. Kita sibuk. Yang laki kerja, yang perempuan mengurus itu ini. Bila kita keluar daripada semua keadaan itu, kita masuk pada satu rutin baru. Dan rutin banyak kosong. So, bila banyak kosong, suami tak ada nak buat apa, isteri tak ada nak buat apa. So, bila tak ada buat apa, Maka masa tu barulah akan datang waktu yang Hak selama ni kita tak perasan Ah ha, ya? Sebenarnya bukan sebab Mekah ataupun Sebab kita ada betul-betul masa pada masa tu so, Sebab tu betul kalau orang tu tak prepare Dia tak bersedia untuk kita tahu bahawa Perasan tak kalau kita pergi sana kita rasa Lepas-lepas solat-solat, lepas tu nak mana? Makan, tak pernah-pernah makan aiskrim, makan aiskrim Kan? Kat sini aiskrim Baskin Robin ke apa Pun tak teringin Sana makan aiskrim Masya Allah ya? Ya, Ada orang masukkan dalam dia punya wish list dia Untuk umrah ialah makan aiskrim <tuh>, Tak apalah tak apalah. Tetapi ceritanya maknanya Betapa free-nya masa kita Sekarang sebab tak free tu tak makan aiskrim Aiskrim ni dah benda dah macam tak tahu nak cakap lah Betapa tak, tak ada benda nak buat Bawa makan aiskrim tak, saya nak tanya ni, lepas ni balik makan aiskrim ke? tak, sebab banyak benda nak buat jadi sebenarnya nampak macam, oh kalau kita pergi umrah, nanti kalau suami isteri mudah bergaduh, itu ha, yang saya takut kita letak kita punya apa, kita letak zon dah, aku ni kan bergaduh ni ha, kan, ha, tetapi yang kita boleh buat ialah kita faham oh bila kita buat umrah haji 40 hari contohnya kita tak ada buat apa-apa, kita tak ada komitmen apa-apa, kita tak fikir keluarga tak fikir anak, tak fikir apa, tak fikir politik, tak fikir apa ya, kecuali rajin juga lah kat sana pun ada uh, update status tengok perkembangan politik tengok perkembangan ha, uh, ya. kat sana kita tak apa, -apa. bila kosong ha, uh, di situ yang mungkinnya pada masa tu uh, yang ni minta dilayan yang ni minta percakapan dia dalam blah, blah, dia jadi back tu macam macam orang tak kenal lah ha, uh, dia jadi macam orang tak kenal so bila tak kenal hak pemarah ni marah ni jadi jadi bukan sebab bukan sebab umrah atau haji tetapi sebab masa yang kosong itu ya dan sebab itulah uh, tapi dari sudut yang rohaninya eloklah kita bermuhasabah kan dua-dua pergi itu kita sama-sama muhasabah jadi kalau sama-sama tu sebab bila hubungan dia mesti dua tak leh seorang je muhasabah kedua-dua muhasabah jadi insyaallah jadi haji itu je lah pada saya pada saya sederhana aja ya Ha, kalau dia tak nampak Kaabah tu pun mungkin sebab spek dia terhilang ke apa benda. Ha, lepas tu balik cek-cek insya-Allah ya. Allah tu baik sangat. Allah Allah kita tu baik sangat. Tak ada yang lebih baik lebih baik daripada Allah untuk hamba ni ya. Dan jangan pula ah ha, jangan pula bila kita pergi umrah dapat lesen macam lesen memandu antarabangsa. Oh, ana pergi umrah dah 10 kali buat maksiat apa pun tak apa. Tak ada kena mengena umrah dengan buat kerja maksiat ya. Pakai tudung, tak pakai tudung Itu isu lain Umrah isu lain Jangan pula kerana kita pergi umrah sampai 10-20 kali Maka tak pakai tudung tu kira okey sebab Allah baik ha, Ini masalahnya pula Hak tadi takut sangat Allah tu buat apa-apakan kita Hak ni yang dah Eh Allah tu okey ha, Sebab tu mesti duduk kat tengah-tengah ya Allahu Akbar Jadi betul lah Semua ni ulu sebab kalau akal ya akal akal ni dia banyak dia punya cerita dia. Ya tetapi dengan Allah ni kadang-kadang akal pun tak boleh nak tak boleh nak logikkan ya sebab bila ibadah dia bukan logik pada akal sebab akal hadnya tersangat terbatas. Baik selesai hak tu. Kita masuk pada laisalaikum. Ah ha, ni ada penafian. Okey, ada satu tadi yang yang tadi tidak boleh Allah gunakan kalimah la la la. Tetapi di sini Allah gunakan laisa. So laisa ini kalau kita tengok mana bukan uh, kalau kita tengok di segi terjemahan dalam terjemahan digunakan la tu dengan laisa la juga. Tengok terjemahan ni kita tengok terjemahan ini uh, fala rafa wa la maka tidak boleh. So di sini laisa maka tidak juga laisa ni ialah satu benda maknanya selain selain ha, maknanya selain tapi dalam bahasa sekarang kita faham maknanya Allah nak bagi tahu bahawa tidak adalah ke atas kamu itu sebab nak bezakan dengan larangan nak bezakan dengan larangan maka di sini maka tidak ada tidak menjadi larangan ke atas kamu maka Allah gunakan kalimah falaisa alaikum junah junahun ya adalah satu bentuk dosa sebab bila kita buat haji nak takarrub lawan kita buat benda yang melanggar dianggap dosa ya contoh kita pakai ihram kita cabut kita cabut apa ni uh, cabut rambut lah. cabut bulu hidung. Cabut apa cabut, cabut rambut. Ha, tak kira lah. Maka, kita sedar berdosa. Ha, bukan sekadar kita, oh dia melanggar. Dia, tetapi dianggap dosa. Apa makna dosa? Dosa akan ada bermaksud hukuman akhirat. Bila sebut dosa, dia ada hukuman akhirat. Jadi setiap pelakuan yang telah ditetapkan dalam haji wajib yang wajib kita ikut, wajib kita ikut Kalau langgar, dia anggap dosa Bukan sekadar, oh langgar just macam Okay, dia langgar ritual Tetapi tak ada dosa ha, Kecuali lupa ha, Lupa lagi cerita kan Kita buat terlupa, itu tidak dianggap dosa Sebab tu ada yang Ada yang dianggap Tidak berdosa Dan yang tak berdosa adalah kalau kita lupa Baik, apa yang tak dianggap berdosa adalah antabtau untuk kamu ibtiraq. Ibtiraq ni maknanya kamu bersungguh mencari. Ya, kalimah ibtiraq dengan arad. Kalau mahu, ibtiraq maknanya kemahuan yang tinggi. Ibtiraq ni maknanya satu bentuk kemahuan yang tinggi. Allah tak gunakan bahawa anturidu fadla anturidu maknanya kamu mahu tapi bila Allah gunakan anta betahu maknanya ibtiraq ni satu benda yang memang kita nak sungguh ha, ya? maka tidak ada rusa ke atas kamu yang mana kamu bersungguh-sungguh ha, ya? sebab tu dia, dia, katakan aa, mengusahakan ataupun mencari cari ni positif aktif sorry aktif sebab kita kena bangun keluar kalau pasif kita tunggu. So kalimah ibtiraq ni bangun keluar. Apa yang kita cari? Fadlan. Fadlan. Ya. Yeah. Apa maksud fadlan? Fadlan. Ah. Maksudnya adalah kelebihan. Ha, sebelum kita terjemahkan rezeki kat sini kelebihan ha, sebab saya saya nak nak bagi satu makna yang paling dekat dengan maksudnya okay? fadlan makna kelebihan dalam bahasa Melayu kelebihan dalam bahasa Melayu asal kalimat dari kalimah kelebihan dari kalimah lebih ha ya sesuatu benda yang lebih ha jadi kalau satu benda yang lebih bukan satu benda yang asas ha dia ada benda asas ada benda lebih mana lebih utama antara dua benda ini asas lebih utama ada asas baru ada lebih tanpa asas tidak ada lebih mengerjakan haji itu asas sekarang ini lebih Ha, jangan tertukar takir. Benda ni sangat clear dalam agama kita. Sebab tu bila kita masuk dalam masjid, tadi kita doa. Apa doa kita? Allahumma gfili dhunubi waftahli abwaba rahmatik. Hari-hari kita praktik. Keluar je nanti, keluar saja kita. Apa kita baca? Allahumma <tik> ftahli abwaba fadlik. Nampak tak? Benda tu bukannya tak sengaja disusun doa itu tetapi nak bagi tahu bahawa ada maksud tersendiri. Rahmat Allah itu asas. Yang di luar masjid adalah lebihan. Yang ada di luar yang Allah tentukan bagi kita adalah lebihan. Di luar masjid orang kafir, orang tak beriman pun dapat tapi dalam masjid hanya orang beriman dapat sebab benda tu asas sebab tu kita nak benda-benda asas dan bila benda asas kita minta pada Allah abwab pintu-pintu pintu pintu jangan satu pintu tapi banyak pintu kita minta rahmat dari Allah Subhanahu Wa Taala okey jadi bila sebut fadlan maksudnya satu benda lebihan so jangan confuse sebab kamu sedang buat haji yang tak salahnya adalah fadlan maksudnya memang kamu sekarang ada satu usaha kamu buat dan usaha tu bersungguh-sungguh apa dia rezeki apa rezeki di sini berniaga berniaga maknanya tak salah ke atas kamu untuk berniaga masa musim haji ha ya di sini ayat dia kena mengena tak dengan kita kalau kita pergi haji kena mengena tak tak kena mengena ke tak kena kat mana beli <laughs> kita beli <laughs> maknanya sebab apa sebab itu fardlan ya sebab jual beli dalam agama adalah proses tukar ke uh, ber, saling bertukar bertukar apa uh, uh, boleh kita kata bertukar ke kita kita ambil duit dia eh kita dia ambil duit kita bertukar kepentingan ah bertukar kepentingan ya kita ada kepentingan pada barang ini dia ada kepentingan pada duit kita so maknanya kita juga terlibat dalam ayat ini jadi sebab tu salah ke saya beli barang tak salah ya jadi di situ ayat eh kalau saya nak shopping salah tak salah tapi ingat fadlan jangan jadi asas Jangan jadi utama pula. Ya. Ha, jangan jadi utama pula. Ha. Ha, jadi TJ shopping pula jadi utama kan. Mana haji ni? Allahu Akbar. Zuhur tak sempat lah kat masjid sebab apa? Sebab bagi beli, beli barang. Ya. Ha, contohlah. Ha. Baik. Jadi jadi ini jawapan ya sebab sebab oh setengah orang dia terlampau syadid seolah-olah beli barang pun tak boleh, nak shopping pun tak boleh ataupun kita ada barang nak jual kat sana. Mana tahu kan buat produk bagusnya jual kat Mekah kan. Ya? Boleh. Ayat ini sedang bagi tahu pada kita tentang bolehnya ya, tentang bolehnya. Tapi ingat kedudukannya fadlan. Fadlan, ya bukan utama sebab Uh, dia, dia, sebenarnya ayat ini diambil daripada wa atimul hajj wal umrah. so, sambung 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 ni. Maknanya sempurnakan haji dan umrah. Jadi kita orang dulu takut kalau kita haji, kalau kita berniaga nanti tak sempurna haji dan umrah. Maka Allah jawab laisa alaikum junah. Tak jadi salah. Ya, siapa antab tagu fadlan rabbikum, ya. Yakni dengan berniaga di musim haji. Tak salah lah yang travel-travel tu semua salah. <laughs> Sebab di meniaga musim haji. Ada. Mereka Allah benarkan. Allah benarkan. Ya? Jadi orang datang ke sana, mereka juga boleh mengerjakan ibadah maknanya Nabi membenarkan adanya jual beli di sana. Ya? Allah benarkan adanya jual beli di sana. min rabbikum ya fadla min rabbikum itu maksudnya adalah berniaga di musim haji berniaga maksudnya berurus niaga termasuk kita yang membeli so siapa-siapa pun kalau dia pergi ada sesuatu imbuhan dia dapat tidak jadi salah tak jadi salah ya jadi yang bawa-bawa haji itu kan, dia dia bayar itu fadlan fadlan baik sekarang habis yang tu so habis yang tu Tadi la, la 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 laisa. So ingat la la la, la laisa. Fa idza dan jika kamu telah bertolak Artinya berangkat min Arafat daripada Arafah ni betul-betul Allah ceritakan tentang bagaimana pengerja, mengerjakan haji ya bagaimana ritual haji itu kalau solat Nabi terangkanlah mula kat takbir, lepas tu qiyam, lepas tu kamu rukuk, ha, ya. Sekarang Allah cerita bahawa setelah kamu berangkat dari min Arafat daripada Arafah. Maknanya kita masuk dah masuk ke uh, selepas daripada wukuf. Ya bila sebut Arafat makna wukuf. Dan dan Arafah disebut sebagai masyar. Masyar halal ya, masyaril halal. Istilah yang pernah disebut yang biasa juga kita disebut tentang Arafah adalah masyaril halal. Ya. Kenapa dikatakan masyaril halal? Masyar adalah tempat yang tempat yang yang hebat, tempat yang di sana ada syiar, ya. Tetapi sebab Arafah berada di tanah halal, maka disebut sebagai masyaril halal. Sebab nanti kita akan jumpa Mash'aril Haram Mash'ar di Tanah Haram ha, di, Yang di, di Muzdalifah So apabila kamu telah berangkat Daripada Arafah Yang ini setelah berukuf di sana Fadhkurullah Maka Naklah kamu Berzikir kepada Allah Yang ini setelah bermalam di Muzdalifah Sambil membaca talbiyah Tahlil dan berdoa Maknanya Allah dah cerita dah benda yang boleh dalam soal berniaga tetapi now balik pada asas. Asas haji adalah untuk kamu takarub dengan Allah dan salah satu cara takarub dengan Allah adalah zikir ingat Allah. Ha, sebab itulah kita tak boleh berjidal tadi sebab bila jidal hati duk panas. Bila hati panas zikir pun tak ke mana dah. Ya, zikir pun tak ke mana dah. Astaghfirullahazim. Astagfirullah sama marah. Dia tak sama Astagfirullah macam orang Astagfirullah sambil menangis. Ya, kalau perempuan ni menangis juga Astaghfirullahaladzim marah Wallahualam ya Setengah perempuan bukan semua perempuan Lelaki pun macam tu Nanti kecil hati left group pula ya. Jadi sebab, sebab tu tidak boleh jidal ya Tidak boleh jidal Sebab tu larangan jidal itu adalah supaya apa dia Sebab diganggu zikrullah ya, Diganggu zikrullah Sebab tu syaitan Kan syaitan Yang paling tinggi ranking dia syaitan yang paling tinggi ranking ya, dalam sahih muslim apa bentuk syaitan yang paling tinggi ranking syaitan apa tolong saya saya minta izin minum bonda tak ada ya Huh? Oh jauh-jauh raskan ya Allah. Apalah saya cakap salah ya. <tongan> Tengok air dia t ingat benda, kan. Jadi baik. Siapa syaitan yang paling tinggi ranking dia? Ah ialah iblis tu nama dia lah. Tu memang dia punya leader dia nama iblis. <tongan> Kerja dia, kerja dia. Hmm? Uh, uh, syaitan memang kerja ganggu, tak nak nak menolong. <laughs> memang tak ada, kalau namanya syaitan, memang kerja dia ganggu. Kalau dia tak mengganggu, tak nama syaitan. Dia ganggu apa yang paling tinggi hierarki dia? Was-was huh? uh, tu cara dia. Cara dia was-waskan Was-was ni maknanya Satu benda Contohlah satu benda ni Satu benda aku nak buat benda ni Tetapi dia mari was-was jadi macam Oh benda yang kita rasa penting tak penting Was-was ni adalah Sebab manusia ni dia ada 100%, 100 saja Kita bukan ada 1000% Kita ada 100% saja Maka syaitan dia masuk Bila sebut yuwaswisufi sudurinnas Mewas-waskan pada sudur Bukan pada lubu Allah tak kata yuwas wisufi fi lubbin nas yuwas fi sudurin nas ya, sudur ni uh, layer hati yang paling luar layer hati paling luar ada empat layer yang paling luar lah sudur maka dia ada kat daerah situ daerah paling luar maknanya supaya manusia jangan hundred percent miyah fil miyah jadi kerja dia dia ambil satu persen dua persen cara dia jadi sebab tu bila manusia itu dia dah ambil 1 2% macam orang memanah lah orang memanah dia kena fokus 100%. Kalau dia fokus 100% pun belum tentu dia panah tepat. Kalau kita confirm lah. 100% duk bidik, sembrai mata, tak mana hala anak panah mana anak panah tadi <laughs> masuk dalam semua. Tapi kalau pakar pemanah tu dia 100% insya-Allah tepat. Ya. Tetapi kalau dia lari 1% Lari satu persen Sambil mana dok teringat kan? Okay? Teringat ha, Tak tepat Maknanya fokus You are Swiss adalah cara dia Cara dia merosakkan kita Tapi apa syaitan yang paling tinggi Syaitan yang Merosakkan rumah tangga Syaitan yang merosakkan rumah tangga adalah syaitan yang paling tinggi ranking dia. Siapa kata Nabi kata dalam hadis riwayat Muslim. Ya. Yeah. Syaitan tu setiap hari dia ada meeting untuk cek kerja. Syaitan yang buat kerja ni, buat kerja ni, buat kerja ni, iblis. Iblis ni kadang-kadang dia pun tak belajar sangat. Uh, apa ni? Ambil hati anak buah. So kalau nak buat beria-ria dia pun tengok. Eh, macam soalannya Nabi kata, uh, hadha lai, laisa hadha. Maknanya tak ada. Ha, sikit je lah. Jadi patutnya raih lah kan. Bagi motivasi pada staff kan. No, no, no. Iblis tak motivasi. Dia macam tu. Dia straight je. Tetapi kalau siapa beri report di kalangan iblis eh, dengan syaitan itu, dia pecah belahkan. Dia datangkan rasa tak best suami pada isteri-isteri pada suami. Maka pada ketika itu, dia akan angkat, angkat letak pada dia punya kedudukan yang tinggi. Ha, ya. Jadi sebab tu, Masya Allah, Uh, kenapa pula eh ken kenapa ha, tentu yang iblis syaitan lain ni marah kan aku susah-susah tapi tak kena tak dapat bonus tak dapat apa tak dapat pengiktirafan tapi kenapa dia buat sekadar buat benda-benda kecil saja sebab sebenarnya ya bila diberi masalah pada rumah tangga suami itu tak khusyuk solat isteri tak khusyuk solat zikir tak ke mana sebab Uh, sebab suami isteri ni ya, sebab kita tahu ya uh, manusia ni dari segi manusia dia ada daerah dia ada, dia ada circle daerah dalam hati ya orang makin rapat dengan kita dia dia daerah makin dalam makin dalam makin dalam kita akan rasa daerah tu mungkin orang yang rapat dengan kita dia dia, dia kita akan dapati dia duduk kat sini orang yang kat, katalah katalah saya nak contoh eh okey ke ni eh hmm. Ustaz, kita ni haji ni Ustaz. Okey, sabar. Jemaah haji. ya. Yeah? Katalah ya. Yeah? Katalah orang yang kita tak kenal di jalanan, dia marah kita. Horn kita. Marah. Oi. Sakit dah hati? Sakit. Tapi dalam tak sakit dia tak dalam sebab dia boleh datang dan dia boleh pergi sebab dia duduk layer paling luar dia touch kita tapi ya dia touch kita memang kita geram pada masa tu ya ha, lepas tu dia soft apa dia panggil sabirin ha. tetapi kalau orang yang paling rapat dengan kita dia marah yang sama cuba yang Ha, dia, tak payah jekah macam tu, tak payah jekah macam tadi. Woi. Woi, tak payah woi. Paling muka je. Eh, orang luar tu kalau paling muka peduli apa? Kita tak perasan pun. Cik, dia pandang geram kat kita, dia pandang. pulang kat kau. Woi, baru kita rasa. Yang dekat dengan kita tak payah woi. Dia paling muka, buat muka sikit je. Kita rasa sangat dah. Ya? Ha, rasa sampai kat dalam Bukan sebab apa Sebab kita benarkan dia masuk dalam hati kita Nak buat macam mana memang itulah kedudukan Maka syaitan dia tahu tentang ini Maka sebab itu Dia rosakkan benda paling dalam Benda paling dalam ya? Jadi sebab itu Masya Allah uh, Bila syaitan berjaya Maka sebab itu Suami keluar dalam keadaan marah ha, Barulah dia boleh terbuka Untuk benda-benda-benda lain Ha, dia dapat idea benda-benda lain Isteri tak berguna lah ni blah, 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 Nampak tak? Jadi sebab tu daripada Daripada hubungan tersebut Berlakulah masalah-masalah yang lain Dalam kehidupan manusia ha, Jadi sebab itulah syaitan dia suka sangat Dan sebab tu saya katakan tadi Kenapa Allah tak benarkan jidal Sebab jidal ini Sebab kita masih-masih sama buat kerja haji Kita dah buka daerah yang rapat So bila buka daerah rapat tim-tim berlaku maka Allah kata fadhkurullah zikir pada Allah pun dah tak berlaku. Sebab tu Allah Allah larang dulu jidal baru Allah kata fadhkurullah. Maknanya barulah zikir. Kalau semua dalam keadaan bagus barulah kita rasa okey kita ingat Allah tu tenang. Ha kan? Jadi dia mesti ada benda don't dan do. Don't tu dulu. Sebab tu dalam kaedah fiqh menyatakan bahawa membuang benda tak elok itu lebih diutamakan daripada membuat benda elok. Ya. Ada orang tak berjidal tapi zikir sikit-sikit. Ya, berbanding dengan orang kaki jidal, lepas tu dia lah kononnya paling kuat zikir. Maka sebenarnya zikir dia itu bukan datang daripada hati. Sebab tu Allah gunakan kalimah ulul albab tadi. Ingat ulul albab sebab yang bertakwa itu hanya orang ulul albab. Bawa ayat tu ke sekarang. Maknanya orang yang ulul albab saja yang boleh ingat Allah dengan cara yang sebenar yang kemudian memberikan ketenangan pada hatinya. Kalau tidak disebut Ya Allah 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 La ilaha illallah Subhanallah Tetapi bukan Akan mendatangkan ketenangan dalam hati dia So Fadhkurullah Maka berzikirlah kepada Allah Yang ini setelah bermalam Di Muzdalifah Maksudnya bila kita turun Daripada waktu Arafah Maksudnya bergerak daripada Arafah Memang kita akan keluar Dan kemudian kita akan masuk pada waktu malam Bila kita keluar daripada Asar Maka masuk pada waktu malam Di Muzdalifah disebut di sini al masharil haram. Tadi saya sebut masy'aril halal sebab Arafah tanah halal dan sekarang kita masuk ke tanah haram ya dalam daerah tanah haram dan uh, okey ain dal haram yakni nama sebuah bukit di hujung muzdalifah disebut sebagai quzah ya. Jadi muzdalifah, muzdalifah ni memang masy'aril haram ini adalah ismu makan, nama tempat ya mas'ar al -haram, ya dan tempat di tanah haram yang di mana kita turun untuk berzikir pada ketika itu dalam sebuah hadis disebutkan bahawa nabi berwukuf di sana berzikir dan berdoa kepada Allah sehingga hari telah amat terang maknanya sampailah ke siang maknanya nabi berdiri ya nabi ni uh, waktu daripada habis waktu malam solat jamak ya Kemudian Nabi terus berzikir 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 sampai waktu siang. ini yang dimaksudkan fadhkuruh. Jadi kalau nak contoh berzikir Nabi berzikir tak tidur langsung berzikir berzikir berzikir, berzikir sampai siang dalam suasana haji sebab nak takaruk pada Allah di tempat yang namanya Muzdalifah. So Muzdalifah ni dalam bahasa Arab izdalaf bermaksud takarub dana benda dekat. So ada yang memaknakannya bermaksud dekat dengan Arafah sebab dia paling dekat So lepas Arafah sebab al Hajjul Al-Arafah. Maka lepas saja Arafah, maka lepas itu yang dekat adalah Muzdalifah. Yang disebut sebagai Mash'aril Haram. Jadi dinamakan Muzdalifah sebab dia dekat dengan Arafah. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Tempat nama tempat. So memang dia ada batas dia, dia ada batas dia. Ha, kita kena masuk keluar kat sini. Ha, ya. Ya, dia dia memang limit batas tetapi tempat itu. Bahkan ulama kata keseluruhan tempat itu adalah masyaril haram. Ya, bukan sebab zaman dulu jamaahnya kecil, ya. Zaman Nabi 100 ribu sekarang dah 1 juta, 3 juta sekarang kan. So 3 juta tersebut so mana-mana ruang Muzdalifah itu so batasnya tempat itu menjadi tempat untuk yang disebutkan dalam dalam ayat ini ya. Okey. Uh, ada yang menamakan dia Muzdalifah Kerana apa? Sebab Ada yang menamakan dia Muzdalifah Sebab Apa makna Muzdalifah tadi? Dekat ya, Nama tu dekat Cuma tempatnya ialah Dekat dengan Arafah Ada limit Dinamakan dia Muzdalifah Sebab dia adalah Dekatnya manusia dengan Allah Dengan zikir tadi So maknanya Arafah tu dah memang dah ya, Arafna kita tahu bahawa dia adalah dekatnya kita dengan Allah Maka sekarang ini juga kita nak dekat dengan Allah So maknanya jenis kita nak dekat dengan Allah Itulah haji ya. Kemudian Allah subhanahu wa ta'ala menyebutkan bahawa Wadzkuruh Dan nampak tak dua kali Maka Allah subhanahu wa ta'ala menyatakan bahawa Dan berzikirlah Kepadanya kama hadakum disebabkan petunjuk yang diberikannya kepada kamu untuk mengetahui pokok agama dan taca, tata cara haji kaf untuk menunjukkan sebab atau motif ya kama ka, kaf itu kama hadakum ya seperti mana ditunjukkan kepada kamu jadi Allah Subhanahu wa taala menyebutkan fa maka ingatlah kepada Allah Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan dan ingatlah kepada nyenye Allah seperti mana dia telah menunjukkan kepada kamu. Maknanya apa maksud dia? Maksudnya adalah manusia ni sebenarnya ya manusia ni secara naluri dia sebenarnya ada satu fitrah dia nak cari Allah. Kita ni sebenarnya ada kat lubu tersebut dia ada satu benda yang dia rasa nak dekat dengan Allah dia nak dekat dengan Allah. Kita tak rasa mungkin apa-apa. Sebab kita dah isi benda tersebut. Kita dah ada Allah. Kita tahu matlamat hidup kita adalah Allah. Kita nak dekat dengan Allah. Walaupun mungkin nafsu kita kacau, tetapi dalam naluri kita sebenarnya dah terjawab. Dia dah rasa satu kepuasan. Dia sekenyang dah sebenarnya. Berbanding dengan orang kafir. Orang mencari agama, Hari-hari mencari, hari-hari bertanya soalan Kemana, apa matlamat hidup Kemana, kemana, takkan hidup Hanya untuk lahir dan kemudian mati Lahir beria-ria, mati beria-ria Adakah itu saja? Dia orang benda tersebut Menjadi persoalan Sehingga kalau kita tengok dalam pengkaji Tentang apa ni? Neuro Pengkaji tentang akal Berpendapat mereka istilahkan satu istilah Istilah ni saya bukan kita nak pakai tak Kita nak sebut kajian mereka Sehingga mereka katakan bahawa dalam diri manusia ada disebut sebagai The God Spot ya, Istilah ni kita tak pakai Bukan istilah kita nak gunakan Tetapi kajian mereka bila tengok manusia Bila tengok manusia dan mereka dapati zaman-berzaman manusia mencari Tuhan. Kenapa manusia cari Tuhan? Kenapa manusia cari Tuhan? Apa yang menyebabkan manusia cari Tuhan? Maka mereka namakan dalam diri manusia ada satu spot. Namanya The God Spot. Ha, mereka namakan. Mereka tak tahu nak namakan apa. Mereka namakan sebagai The God Spot. Dalam istilah kita apa dia? Fitrah. So, sebab kita lahir bersama dengan fitrah dan salah satu fitrah yang terbesar adalah bila kita ni hamba mesti ada tuan kita. Maka sebab tu hati kita mencari tuan kita. Hati kita mencari Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Jadi sebab tu cuba bayang kalau Allah tak tunjukkan cara bagaimana kita ini menjumpai Allah dan nak dekat dengan Allah, maka kita tidak akan dapat dekat dengan Allah. Ya sebab akal kita. Sebab tu yang kita tengok kenapa ada agama di dunia sebab daripada fitrah ini nak cari Tuhan maka dia, sebab mereka tak dapat hadakum petunjuk Allah maka mereka reka sendiri tengok pokok besar oh inilah sebenarnya sebagai tempat aku nak letakkan aku punya worship ha, nampak tak kalau Allah tak gunakan kalimah wadhkuruhu kama hadakum ya sebab Allah yang menunjuk bagaimana nak dekat dengan Allah sebab kita takkan boleh dekat dengan Allah kalau Allah tak tunjuk bagaimana cara nak dekat dengan Allah okey saya refresh balik. Kita tak akan dekat dengan Allah kalau Allah tak tunjuk cara dekat dengan Allah. Maka cara itu namanya hidayah. Dan ini Allah kata hadakum. Jadi Allah tunjukkan kamu oh ini namanya Arafah. Ini kemudian di Muzdalifah. Di situ kamu kena ingat Allah subhanahu wa ta'ala Di situ terlebih dahulu kamu jangan duk berjidal Jangan duk buat kerja yang maksiat Jangan kamu sama dengan isteri kamu Sebab nanti menghalang kamu daripada kamu nak ingat Allah subhanahu wa ta'ala Dan kamu akan menjumpai Apa yang kamu cari dalam fitrah dan naluri kamu Jadi kita tak akan dapat dekat dengan Allah Kalau Allah tak tunjuk kita jalan Satu Yang kedua Kita tak akan dapat ikut jalan kalau Allah tak memberikan inayah dan taufik kepada kita. Ha kena minta dua sekali. Sebab tu hidayah tu dua, hidayah dan taufik. Jadi kita tak akan dapat sampai kepada Allah kalau kita tidak mendapat hidayah dari Allah. Setelah kita mendapat hidayah daripada Allah, kita tak akan mampu ikut hidayah tersebut kalau kita tidak mendapat taufik dari Allah Subhanahu wa taala. ya yeah. wa in kuntum dan sesungguhnya ya nah ha, di sini tegangkan mesti baca in yang baca inna sebab inna dia jadi makna hancur langsung ya yeah. dia akan jadi makna yang tak kena wa in kuntum dan sekiranya dan sesungguhnya maknanya uh, in tu maknanya Maksudnya kalau tak dapat hidayah Allah memberi petunjuk wa in kuntum walaupun kamu itu min qablihi sebelumnya la min dalin daripada orang-orang yang sesat. Sebab lawan daripada hidayah adalah sesat. Ya, jadi kalau Allah tak memberikan hidayah, cara nak dekat hidayah di sini adalah cara nak buat haji. Cara takarub dengan Allah ya hidayah di sini adalah cara nak dekat dengan Allah kenapa Allah kata wa in kuntum min qablihi la dhalin sebab merujuk kepada orang Arab jahiliah yang dulu nak dekat dengan Allah tetapi dengan cara yang salah dan itu dianggap sesat jadi walaupun nak dekat dengan Allah tetapi sebab tak dapat hidayah tak dapat cara maka kamu tu sesat dalam nak dekat dengan Allah jadi hanya dapat petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala ya Lamina balin daripada orang yang bal. Bal. Bal ni maksudnya adalah orang yang tidak mendapat petunjuk dan dia berbuat. Ya, balun ni ialah bukan orang duduk diam, tak bergerak tetapi dia berbuat tetapi dia buat dalam tak dapat petunjuk. Ha, kan? Kita sangka bahawa kalau kita tak dapat tak kalau kita tak dapat petunjuk, tak dapat guidance, kita tak akan buat. No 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 no. Sebab kejahilan itu menunjuk. Sebab jahil juga menunjuk jalan. Ya, bukan bila kita jahil, eh tak tahu kita pun stop. Uh, saya tulis dalam buku saya hutan ke jalan lurus dulu, jangan bertanya pada kejahilan. Sebab dia jawab. Kalau jahil kata saya tak reti, selamat kita. Tetapi kejahilan menjawab, ditunjuk cara. Oh, orang jahil ditunjuk cara solat, solat cara orang jahil. Eh, orang jahil buat cara orang jahil orang jahil tunjuk cara kebaikan siapa yang tunjuk kejahilan menunjuk ha ni yang bahaya ni dan kejahilan ni bahaya sebab kan sebab kejahil, bersama dengan kejahilan ada apa bersama dengan kejahilan dia sama macam dengan kealiman dua-dua bahaya tapi bahaya saya tak tahu mana satu lebih bahaya bersama dengan kejahilan ada satu benda apa dia kesombongan. Dia boleh jahil dan dia sombong dengan kejahilan dia. Ah ha, tu berat. Ha kan? Okay? Kita ingat orang jahil ni, Allah Allah minta maaf lah saya jahil. No no no, orang jahil dia sombong dengan jahil dia. Ya. Yeah? Murakab Murakkab. Hmm, murakkab. Ya, yeah? tarkib maksudnya bersusun-susun. Package. Ha, once dia ni memang payah. Bila dia jahil, dia tak tahu dia jahil. Ah ha, ni payah. Ini murakab ni. Dia jahil, dia tak tahu dia jahil Dan sebab itulah. Dia tahu satu benda, dia jahil ser seribu benda, dia tak tahu. Dia dia tak nampak dan sebab itulah akhirnya dia rasa dia betul tu punya itulah Punca dari situ. Ya, sebab tu perkara tersebut sangat berbahaya. Baik, semua yang dikasih sekalian, saya rasa insya, uh, saya kira cukup sekadar itu. Dan insya Allah kita akan uh, bincangkan Thumma afidhu مِنْ حَيْثُ أَفَضَ النَّاسُ وَاسْتَغْفِرُ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ Uh, cerita tentang bergeraknya perjalanan hidayah untuk dekat dengan Allah pada pelaksanaan haji tersebut maka insya-Allah kita harap macam tadilah ya kita cerita-cerita juga yang belum ya Allah jemputlah yang sudah terimalah ya yang sudah terimalah yang sudah jangan kita duk nak lagi tanpa kita minta terima yang sebelum ni Kadang-kadang kita eh, nak lagi, nak lagi De register. Lepas tu bangga kat orang, ana dah 9 kali naik haji. Allah Rabbi. Ha, kan? Sah-sah lah memang kalau bangga macam tu menunjukkan amal tu something wrong lah. Maknanya takut Allah tak terima. Jadi kalau sebab itu dua tadi ya. Yang belum doa supaya Allah jemput. Yang sudah doa Allah terima. Dah Allah terima barulah kita boleh cakap tentang jemput kali kedua. Kalau yang first pun Allah tak terima, macam mana yang kedua Allah nak berikan kepada kita peluang berikutnya. Jadi dua cara tu kedua-duanya insya-Allah hujungnya dua-dua pergi lagi. <laughs> Insya-Allah ya kita harap Allah beri kebaikan. Kita doa sama-sama insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim.